Konsep kewangan sosial Islam wajar diperluas penggunaannya di Malaysia dan negara-negara Islam lain. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri menjelaskan, memandangkan konsep tersebut semakin popular dan selari dengan sistem kewangan Islam dan perbankan Islam. Beliau turut mencadangkan agar pengamalan standar piawaian kewangan dan perekonomian patuh syariah diperkukuh dalam industri kewangan dan perbankan Islam untuk meningkatkan keyakinan pemegang taruh. Pandemik COVID-19 yang melanda ketika ini juga telah menyedarkan umat Islam tentang keperluan takaful dan ritakaful, sama ada berkaitan dengan pelindungan kekeluargaan, pelindungan am dan juga pelindungan komersial. Perkembangan positif industri takaful di Malaysia harus terus diperkukuhkan dan diperluaskan lagi. Tambahnya, cendekiawan syariah juga perlu melengkapkan diri seiring arus perubahan dan memainkan peranan penting dalam memastikan kewangan Islam terus kekal relevan. Beliau berkata demikian dalam ucapan perasmian muzakarah penasihat syariah kewangan Islam kali ke-14 yang diadakan secara maya.